Sementara itu, di Pahang, 44 penduduk terjejas banjir daripada 13 keluarga di Maran telah dipindahkan ke satu PPS. Menurut portal info banjir Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, kesemua mereka kini ditempatkan di PPS Balai Raya Kampung Jara, Maran, Pahang. Kesemua mereka dipindahkan ekoran hujan lebat mengakibatkan berlaku limpahan air Sungai Ulu Jempol berhampiran Kampung Jara. Sementara itu, menerusi laman web rasmi Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia, Sungai Lepar di Jambatan Gelugur, Kuantan kini melepasi tahap amaran.